Sambilin. Wah. Ya Allah. Ben, yang sini lah, itu dia. Wah, yang itu biar Ben. Tapi wah, orang ini nak ke mana sebenarnya ikan ni? Allah. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar banyaknya. Aduh, ajaib, ajaib. Ajaib, ajaib, ajaib. Keajaiban Surau Sulaiman. Keajaiban Surau Sulaiman. Hari ini 18 Ogos 2021. Allahu Akbar. Banyaknya ikan puyuh naik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Keajaiban. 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 Oh, banyaknya. Ni dah ni, ni. Oh. Dalam ni masuk je. Banyak ni. Ini ada orang yang bilang, tuang balik jam. Ben, ke bawah, Ben. Rumahnya lu, di dalam